Assalamualaikum guys. selamat datang guys. Jadi hari ni aku nak share dengan korang lima benda yang aku belajar selama 8 tahun aku buat takaful ataupun selama aku ceburkan di dalam bidang takaful ni lah. Yang pertama sekali apa yang aku belajar selama 8 tahun aku dalam uh, industri takaful ni iaitu aku bela aku belajar untuk keluar daripada zone selesa. Sebelum ni aku ni seorang yang introvert. Aku ni boleh kategorikan yang introvert tahap hardcore yang teruk betul lah. So, uh, bila aku buat TakaFu ni, macam korang tahu TakaFu ni basically kita kena jumpa dengan orang, kita kena uh, jumpa orang baru, meet stranger, jumpa client. So, uh, waktu, waktu dekat sekolah dulu, aku ni seorang yang tak ramai kawan. Aku tak banyak uh, bergaul, aku tak banyak lepak. Percaya ataupun tak, dalam setiap tahun, aku hanya ada seorang je kawan. Aku akan cari seorang kawan baik and aku akan uh, lekat dengan dia sampai hujung tahun so masa tahun depan aku cari kawan baru lah basically aku akan cari orang yang duduk sebelah aku lah so aku tahap macam tu punya introvert so basically bila aku buat start buat tangga full ni aku dapat belajar uh, untuk bergaul dengan orang aku dapat belajar macam mana untuk buat kawan baru and yang paling best ni aku belajar berkaitan dengan psikologi apa yang membuatkan orang tu berminat untuk kawan dengan kita dan apa yang membuatkan orang tu berminat untuk lebih uh, bergaul dengan kita so itu aku, apa yang aku belajar lah dalam aku uh, buat tangga full yang kedua pula apa yang aku belajar adalah dalam industri takaful ni aku dapat belajar untuk kenal dengan ramai orang. Alright, so kita pun tahu dekat dunia ni ada macam-macam jenis orang. Ada orang yang jenis uh, hati dia lembut, ada jenis orang yang jenis agresif, ada orang jenis yang macam dia jenis uh, tak tahu malu. So dekat dunia ni ada macam-macam jenis orang. Ada orang jenis pelik gila pun ada. So selama 8 tahun aku dalam industri takraful ni aku dapat berjumpa macam-macam orang lah kan sebagai contoh aku dapat jumpa orang yang sangat baik aku dapat jumpa orang yang sangat agresif yang kadang-kadang bila kita cakap tiba dia nak marah je ada orang kita tak cakap apa-apa tiba-tiba dia dah maki apa yang membuat apa yang best ni sekarang ni bila aku jumpa dengan orang kadang-kadang bila aku jumpa dengan orang yang pelik-pelik pun aku dah tak aku dah tak terkejutlah kan sebab sekarang ni aku dah jumpa ramai orang jadi senang untuk aku adapt dengan semua jenis orang kalau contohlah macam jenis orang yang lembut aku boleh adapt macam ni kalau orang jenis yang aa, ganas kita boleh adapt macam ni so itu adalah antara skill yang kita boleh dapat dekat luar lah yang macam aku rasa aku syukur lah aku dapat belajar benda ni kan alright yang ketiga pula adalah apa yang aku belajar iaitu aku dapat baca orang daripada segi emotional and psychology aa, setiap individu jadi yang best ni dalam aa, yang best ni apa yang aku belajar aa, buat takaful ni aku dapat belajar macam mana kita nak uh, attack emosi seorang tu kita kena tahu setiap orang berbeza-beza emosi dia sebagai contoh uh, kalau kita jumpa uh, seorang ibu ataupun seorang parent uh, cara untuk kita attack emosi dia adalah bukan attack lah macam cara kita untuk target dia punya emosi adalah dengan kita uh, berbual berkenan dengan anak dia, kita berbual berkenan dengan keluarga dia kalau dia ni seorang uh, kalau dia ni seorang orang yang baru kahwin Uh, kalau kita, cara kita nak attract, attract emosi dia adalah dengan kita borak berkenaan dengan keluarga dia, berkenaan dengan dia punya impian. Jadi dekat situ, bila kita kenapa kita perlu attack emosi orang? Sebab uh, dengan cara macam ni kita dapat lebih connect dengan orang, kita boleh dapat rapat lagi dengan orang tu. Dalam waktu yang sama, kalau kita ni sebagai sales, kalau macam akulah, aku buat tangan full kan, aku, dia lebih mudah untuk aku close orang tu. Actually kan, uh, cara ni bukanlah kita, dia bukanlah kita nak, nak macam nak cakap, ha? dia bukanlah kita nak uh, manipulate dia untuk kita psycho dia tak bukan sebab cara kita nak attack emotion ni ataupun kita attack dia punya psikologi adalah untuk memudahkan kita sampai mesej kita macam korang pun tahu kan uh, basically lah kalau yang tengok video ni adalah orang yang pernah jumpa agent insurans ataupun korang tak bukan dalam dalam industri insurans korang kalau ada orang approach korang orang untuk jual sesuatu mesti korang akan rasa macam defensif korang rasa macam eh kau datang ni mesti kau nak jual sesuatu mesti kau nak ambil duit aku mesti kau akan dadah macam tu kan so sedangkan dia tak cerita lagi apa yang dia orang nak jual so sama juga dengan uh, klien orang-orang yang aku jumpa selama ni dia orang ni tak dengar lagi apa yang aku nak cuba terangkan tapi dia orang dah reject secara halus jadi cara untuk kita akulah sebagai ejen untuk aku atasi masalah ni adalah dengan dengan aku uh, attack dia punya emosi dulu dan buatkan dia selesa dengan aku so bila dia selesa dengan aku barulah dia boleh terima aku punya message dan dia boleh terima apa yang aku nak cuba sampaikan jadi itulah yang seronok lah sebab <coughs> di samping aku buat sale ni aku dapat adaptkan benda ni dengan aku punya personal life sebagai contohnya untuk aku aku boleh gunakan teknik ni dengan aku punya keluarga aku punya kawan-kawan dengan aku punya pasangan dan benda ni mudah lah every, every, times aku nak sampaikan message dekat diorang diorang boleh terima dengan A dengan mudah tanpa aku perlu argue tanpa aku perlu bergaduh lah so ini antara skill yang paling aku suka lah yang aku belajar yang kat sini alright yang seterusnya adalah yang nombor empat apa yang aku belajar dalam uh, sepanjang aku dalam industri ni adalah uh, iaitu aku dapat tingkatkan keyakinan diri lah uh, untuk pengetahuan korang kalau macam dulu aku dekat sekolah aku ni jenis orang yang sangat pemalu kalau korang ni jenis, pernah jumpa dengan kawan-kawan sekolah aku ni korang akan tahu aku jenis macam mana Bayangkan aku kat sekolah aku selalu kena buli. Bukan buli kena pukul kena tumbuk tak bukan. Aku ni lebih kepada selalu kena ejek kat sekolah, aku selalu kena bahan dekat sekolah. Sampaikan aku tak ada keyakinan nak pergi sekolah. Hmm, aku pernah sampai satu masa ni aku rasa macam aku tak nak pergi sekolah sebab aku rasa macam stress pergi sekolah. Bayangkan kalau orang korang jadi macam aku pergi sekolah asyik kena bahan, kena gelak. Kadang-kadang yang tak best ni bila contohlah orang buat kelakar, kadang-kadang buat kelakar tak tolak pasal kelakar lah orang cak, orang bahan aku kan. Bila orang bahan aku semua orang gelak Yang paling tak best ni yang gelak cikgu sekali gelak Jadi kau bayangkan sebagai seorang pelajar Sebagai seorang yang boleh jadi ketinggalan belum matang Macam mana perasaan uh, Macam mana perasaan aku pada waktu tu Jadi aku rasa macam a bit A bit stress lah pada waktu tu Jadi aku pun tak ada keyakinan diri and everything Jadi bila aku dah start dalam Aku dah start uh, uh, Aku dah start ceburkan di dalam ya, uh, industri takaful ni aku automatik secara tak langsungnya Aku kena tingkatkan keyakinan aku, keyakinan diri aku untuk aku uh, buat uh, bisnes ni lah kan uh, Of course lah mula-mula ni kita kena terpaksa untuk tingkat keyakinan keyakinan diri kita Tapi semakin lama, semakin aku nampak progress aku dalam industri ni Lama-lama keyakinan diri tu akan ada datang secara uh, natural Aku rasa benda ni bagus lah sebab pertama sekali aku kena paksa diri aku untuk kena tingkatkan keyakinan aku Tapi lama-lama bila benda tu akan datang secara natural, secara rasa boleh jadi So itulah apa aku belajar lah aku dapat tingkatkan keyakinan diri uh, Antara contohnya adalah aku dah berani untuk bercakap dengan uh, di halayak ramai aku dah, aku dah berani untuk buat public talk Aku dah berani untuk uh, bercakap dengan dalam Uh, satu kumpulan-kumpulan yang besar sebagai contohnya macam dulu seriously kat sekolah ke dekat mana-mana aku sangat takut nak buat presentation dekat sekolah every times kalau aku ada satu buat group project aku tak akan pilih untuk aku present dekat depan aku akan aku sangutlah buat semua kerja yang penting aku tak cakap dekat depan sebab ialah bayangkan orang macam aku ni selalu kena bahan and everything lah kan jadi aku trauma lah kena bahan asyik-asyik kena bahan je kan jadi Serta tak langsungnya aku aku macam kena bully lah dekat dekat bahagian dalaman tu uh, aku tak tahulah kepada orang yang introvert yang selalu yang rasa yang pernah lalui apa yang aku lalui ni korang akan faham apa yang aku rasa tapi um, macam tu lah aku tak tahulah benda ni sampai ke tak tapi I, aku aku harap sampailah lah mesej aku nak cuba sampaikan ni alright so yang kelima sekali apa yang aku dapat dalam sepanjang aku dalam ni adalah Uh, of course aku dapat jumpa jodoh aku so basically aku macam korang tahu uh, aku ni baru uh, mendirikan rumah tangga basically hari ni hari yang tarikh aku rakam ni aku tak tahu lah aku upload video ni bila kan tapi basically tarikh yang aku record video ni adalah sehari selepas aku uh, uh akad nikah kot, hari ni 27 hari bulan, aku akad nikah pada 26 hari bulan 11 lah 2020 right so basically aku kenal aku kenal aku punya jodoh aku kenal aku punya wife dekat uh, actually dia start daripada client aku so actually aku dah lama dah usah dia so bila aku dah aku usah-usah saya betul lah sebab dia pun ada boyfriend kan so aku pun asal aku kalau kau nak tahu macam aku nak cerita dia aku ni jenis yang introvert so aku ni jenis bukan orang yang macam aku suka orang aku terus approach orang aku terus minta nombor tak aku jenis macam kalau aku suka-suka macam tu je lah aku jadi macam just tengok dia tengok je kalau ada masa tegur tegur, -tegur macam tu je tapi satu masa ni tak tahu lah macam mana mungkin rezeki aku dapat approach dia berkenaan dengan taraful and then dia suddenly dia setuju untuk buat untuk sangat taraful dengan aku so bila dia dah ambil taraful dengan aku so kat situ kita orang start contact start in touch so kita orang start borak and sedar tak sedar sekarang dia jadi wife aku So macam itulah So basically guys, itu saja yang aku nak share hari ini. Itu adalah antara 5 benda yang aku belajar selama 8 tahun aku dalam industri takaful. Aku harap video yang aku share hari ini adalah dapat dapat bantu korang ataupun dapat berikan korang inspirasi untuk uh, untuk apa-apa lah kot. Alright guys, itu saja ya. Thank you guys. Assalamualaikum.